Jabatan Perkhidmatan Veterina turut membantu peternak kecil yang berkecimpung di dalam bidang ternakan dalam usaha melahirkan usahawan yang mampu bergerak sendiri dan berjaya pada masa akan datang. Ketua Pengarah Jabatan Veterina Dr. Akmangah Hamid berkata sekalipun hasil pengeluaran ternakan mereka dalam kapasiti kecil, namun kegigihan mereka turut memberi sumbangan kepada bekalan makanan negara yang tidak boleh dipinggirkan. Menurutnya, bantuan yang disalurkan kepada kumpulan peternak kecil itu berjaya meringankan bebanan berikutan kenaikan harga makanan ternakan bagi lembu, kambing dan juga ayam, itik dan puyuh yang diberi perhatian khusus oleh kerajaan. Tambah Akmal, program pertanian organik lebih berbentuk penyertaan komuniti atau berkumpulan dengan sekurang-kurangnya 3 orang sebilangan peserta bagi setiap projek yang dibekalkan dengan sebuah reban, ternakan, peralatan dan makanan dengan nilai sebanyak RM30,000 hingga RM50,000. Katanya program Sumpah Aman ini melibatkan kira-kira 1,300 peternak kecil seluruh negara membabitkan peruntukan RM50 juta ringgit, termasuk di Kelantan melibatkan seramai 42 peserta program Rezeki Ternakan Unggas, 29 orang peserta bagi program Rezeki Ternakan Ruminan dan 28 komuniti dalam program Pertanian Organik.